Baik, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, hari ini saja tak plan pun nak buat video sebenarnya. Cuma ialah kata pada malam bulan kemerdekaan, so ada kawasan yang akan buat perarakan ataupun orang kata ambang bulan kemerdekaan. So ini kita orang satu family pergi dataran Johor Bahru untuk tengok bunga api lah kiranya, ataupun tengok apa show sempena 6 yang ni lah, nak nunggu 31 Ogos malam tu. So tak, ni pun pakai camera phone sebenarnya, sebab tak plan nak bawa kamera pun. So kita pun entam sajalah labu. So layan je lah video ni. Okay.